Reporting for duty. To my side. No, pero puto. Consecrate. Play around consecrate, ¿sí? Such big teeth I have. Okay. Your weakness betrays you. The better to eat you with. Yo. Side effects? No. Not on my watch. Not on my watch. Job done. Horn Master. I let the dogs out. Guess we do like this. Do you like to play with fire? That is spelling set up. The better to eat you with. This is my responsibility. This might sting. Alright, tak apa. Sikit je lagi nak turn 8. Thank you. Terima kasih lah kalau Iron Man akan membunuh aku kejap. Okay, tak apa. Out of my jungle. Kau suka bruiser. Follow the rule. Aku rasa keluar Lich King dulu sebelum aku keluar Tyrion kot. Bergantung apa dia main lepas ni. Siapa jumpa interaction cincin ni ke? Okay, tak usah. The menagerie is for guests only. So aku assume dia akan keluar area draw dragon fire. Ah, masih Dragon Fire lah. Apa ni? Primordial Drake. So kalau aku keluar Lich King, dia Drake kena 2, sehingga 6 dia attack. So boleh survive satu turn. Let's do this. Warriors of the Frozen Wastes. I guess kalau dia keluar Drake, aku nak attack ke sini. Last warning. Nice. Poisonous.
Kalau poison dia ada slam benda tu. Okay, buka poison dia. Drake. Side effects? No. Alright, dia takkan main Drake dia kot. Okay. I guess we do this. Oh, we do this. Let's do this. Then do this. The end has come. Reporting for duty. Alright, Doom Pack boleh guna untuk emergency, but it's not ideal. Drake. Kau tak Drake aku Uther next turn. Mind if I roll need? Side effects? No. Trust me. The light's justice has failed. So siapa yang aku nak bunuh dulu? Okay, sekali ke sini, pak. Okay, si Tuan have to go here. Has come. Last warning. This one go here. Fall by my hand. I guess go here. Done. Ooh, okay. Siapa minion daripada kalau aku dapat? Come to me, little ones. Aku dapat apa yang best? Aku rasa Iron Man je lah yang best, kalau best pada Dark Demon. Curi apa? Nice. I might want to brand. Fall by my hand. I'm not brand. Death was merely a setback. So next turn kita punch dan tengok apa kita tarik. Dan kalau tarik gempak gila, kita akan steepkan apa yang kita tarik. Drake. He got the Drake. Guess we do this. Fall by my hand. Job done. Aku boleh guna ni kalau aku nak. Apa kad kad penting dalam deck aku? Aku rasa tak ada sangat. Can do this. Fall by my hand. Can do this.
Can do on this. On with the show. So, 8 kad aku akan buang kan? Oh, Bulba. Tak apa. We can wait. So next turn kita Tyrion buat Horseman. Lepas tu in case kalau apa-apa kita boleh letak benda ni. Put your faith in the light. Fall by my hand. Azeroth will be purified. Dia dah guna dua-dua Drake, so aku tak rasa dia boleh buang aku punya aku punya Horseman. Alright, tak apa, kill lah. Kill aku punya Horseman, I don't care. Okay. Come on, pergilah face, saya tak pergi face. Guess we go like this. No peace, like no rest. Guess getaway Kodo. Don't test me, child. Aku nak try gak menang guna Horseman. Aku tak pernah menang guna Horseman lagi. Pasal biasanya kalau macam kau mampu menang guna Horseman, makna kau mampu untuk menang. Yeay. Oh, aku ada getaway Kodo. Tahu tak macam pasal kalau macam kau mampu buat Horseman, makna kau mampu menang cara dia. Makna kalau dia tak boleh bunuh kau punya Horseman, makna memang dia dah kalah ha. So memang Horseman tu biasa macam tak penting sangat pun. Alright.